Polis berjaya menemui syabu lebih 10 kilogram dalam operasi pendatang asing tanpa izin di Melaka pada 17 November lalu. Syabu berkenaan ditemui dalam bilik tekung darat warga asing di sebuah pangsapuri yang jadi pusat transit parti di Taman Malim Melaka. Ketua Polis Melaka Datuk Raja Shahrum Raja Abdullah berkata, dadah jenis syabu bernilai kira-kira RM519,000. Kegiatan ini kita masih balik dalam siasatan kerana kita tangkap atas kegiatan dia smuggling of migrant dalam soal siasat itu terdedah perkara bersabit dengan dia menyimpan lagi migrant lain dalam ini. Jadi dalam pemeriksaan tu kita jumpa dadah pula. Jadi kita masih awal untuk mengetahui kegiatan-kegiatan yang dibuat oleh tekung darat ialah sambil samping dia membawa pendatang-pendatang ni secara haram ni, dia bawa juga dadah untuk dijual di negara kita, ya. Dalam operasi sama, polis menahan 20 parti berusia antara 24 hingga 43 tahun hasil dua serbuan di Batu Berendam dan Malim. Tekung darat terbabit kini ditahan reman dan disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan sabit kesalahan boleh dihukum mati. Pihaknya juga masih menyiasat kes rampasan syabu itu termasuk punca dan pasaran dadah berkenaan.